Sorry. Line agak teruk sikit malam ni. Okey, petua yang ketiga, resepi yang ketiga untuk mengurangkan batuk dan juga sakit tekak adalah madu. Madu tak kisah, madu jenis apa pun tak ada masalah. Campurkan dengan beberapa titis lemon, okey. Bismillahirrahmanirrahim. So, saya ulang sekali lagi, untuk menghilangkan sakit tekak ataupun batuk, saya kongsikan pada malam ni, saya sharekan ada apa masalah malam ni. Sekejap Okey, saya ulang. Resepi untuk menghilangkan sakit tekak ataupun batuk tanpa ubat batuk lah. Contoh kata dah makan ubat batuk ke, dah minum ubat batuk tapi masih lagi tak okey, boleh cuba cara saya ni. Okey. Pertama sekali tadi, saya tak boleh lah makan lagi kicap tu pasal dah saya minum kan. First kali, resepi yang pertama, kicap 1 sudu campur dengan madu 1 sudu. Kicap 1 sudu dengan campur dengan madu 1 sudu. Maksudnya campurkan dengan 1 sudu ni, letak kicap, lepas tu letak madu, lepas tu minum. Itu resepi yang pertama. Resepi yang kedua, ambil kicap, okey, lepas tu campur dengan perahkan limau, okey, letak kicap kat sini, lepas tu perah limau, lepas tu minum. Resepi yang kedua adalah kicap campur limau. Yang ketiga, tak guna kicap dah, tapi guna madu. Campurkan madu dengan perahan limau, okey, madu dengan perahan limau. Okey. So insyaAllah dengan cara ni memang akan mengurangkan, dan kalau macam saya memang akan sembuh lah, insyaAllah sembuh sebab kicap, madu dan juga lemon. Okay, gunakan 3 bahan ni pun bagus. Ataupun you all nak campur kicap, campur madu, campur lemon sekali dalam 1 sudu pun tak ada masalah. Tapi combinationnya adalah 3 pucut. Combinationnya 3 combination tu untuk mengurangkan sakit tekak. Okay. Saya pun guna benda ni, dah biasa guna benda ni, dah biasa guna resepi ni, dah amalkan dah banyak kali dan sangat efektif untuk diri saya dan keluarga saya. Okay, selain daripada tu, kalau rajin boleh ambil lidah buaya, masak lidah buaya, basuh bersih-bersih, masak dan buatkan jus lidah buaya, jus aloe vera. Pun bagus untuk antibody, bagus untuk kulit, bagus untuk semualah. Maksudnya kalau sakit boleh minum ni untuk mengurangkan panas dalam, kuatkan antibody. So untuk waktu-waktu COVID ni bagus amalkan jus aloe vera, jus lidah buaya, boleh buat sendiri. Alah, saya terkeluar tadi kan Cik Muhammad. Line saya teruk malam ni. Okey, saya rasa itu saja live saya pada malam ni. Saya tak berhajat untuk drag lama-lama pasal saya ada kerja sikit saya nak buat. Seperti biasa, okey, jangan risau. Malam hari boleh minum
jus mutiara sangat bagus untuk kesihatan. Ni bukan nak cakap poyo lah. Okay, kalau macam nak bangun malam ke, ataupun nak bangun malam, nak semayang ke, nak apa-apalah, malam nak study. Okay, kepada yang nak study boleh minum jus mutiara ni, insyaAllah senang nak bangun dan rasa segar. Ataupun kalau nak semayang malam ke kan, ataupun nak pergi kerja, nak bangun cepat, nak bangun pukul 4 pagi, nak pergi kerja, boleh amalkan jus mutiara ni. Okay, bagus sangat untuk tenaga kita. Okay, sama ada nak pergi belajar ke, ataupun nak kerja ke, ataupun nak beribadat. Kau terlalu banyak sangat minum kicap. Okey, yang terakhir sekali, penutup, selepas minum resipi-resipi ni, maksudnya kicap campur dengan madu, kicap campur dengan lemon, madu campur dengan lemon. Okey, dah habis tu semua, kalau boleh kita ketuk-ketuk. Okey, kita ketuk supaya kita mengejutkan sel-sel badan. Lepas tu kita mengejutkan urat-urat saraf kan, jantung kita. So sangat bagus. Sebenarnya bagus kita buat tapping ni setiap hari. Dekat jantung kita ni, kita bagus buat tapping setiap hari. Saya sebenarnya nak juga mengajar. Sebenarnya saya nak juga share tentang kehebatan tapping pada badan kita. Okey, biasanya kalau saya lepas makan ubat ataupun makan apa-apa herba, saya akan tapping dekat jantung saya lah, supaya dia trigger. Okey, supaya trigger untuk badan saya. Okey, itu sahaja pada malam ni. Seperti biasa, bismillahirrahmanirrahim. Semoga you all semua boleh share video saya ni pada grup-grup. Saya sangat minta sangat jasa baik untuk share video saya pada ramai orang ataupun grup, supaya ramai orang boleh mendapat manfaat daripada resipi-resipi saya ataupun petua-petua saya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Be awesome, be better, be classy. Assalamualaikum, bye. Terima kasih Cik Muhammad. Terima kasih tak jemu-jemu ikut live saya. Thank you. Bye. Assalamualaikum. Jumpa esok pukul 8 malam. Seperti biasa. Bye.